Episod 4. Episod 4 ni special guys. Sebelum saya bagi tahu korang apakah teki-teki dekat episod 4 ni, kita sama-sama ucapkan tahniah kepada pemenang episod nombor 3, iaitu Pak Mat Spentot. Tahniah Pak Mat Spentot sebab berjaya menjawab teki-teki daripada episod 3, iaitu apakah binatang ini? Binatang itu adalah ini. Kurung gagal oi. Ha, okey, itu episod 3 punya cerita. Sekarang kita pergi dekat episod 4. Sudah sampai kita dekat rancangan terakhir pada bulan ini. Bulan depan kita akan buat episod baru. Dekat bulan 4 ini kita akan bagi hadiah duit raya. Berapa banyak? Nak tahu? Hadiah duit raya pada bulan 4 ini adalah RM100. Banyak tu guys, RM100 tu. Siapa nak RM100? Teka-tekinya berbunyi begini eh. Nanti pemenang dia kita akan shout out dekat episod seterusnya, episod 5, dan pada waktu yang sama dia juga akan mendapat hadiah RM100. Okey, dengar eh. Teka-tekinya berbunyi begini. Episod 1, episod 2 dan episod 3 ada hints dekat dalam episod-episod itu. So korang boleh tengok video tu, korang akan nampak dekat setiap video episod 1, 2 dan 3 ada nombor. Nombor, dia tulis hint. Nombor, okay. Nombor tu korang kena buat macam ni. Nombor episod 1 tambah nombor episod 2 tambah nombor episod 3. Lepas tu jawapan dia korang bahagi dengan 2. Lepas itu jawapan dia korang darab dengan 10. Apakah jawapan dia? Kepada mereka yang dapat jawab soalan ini, anda akan menerima hadiah duit raya RM100. Dan saya akan shout out nama anda dekat episod nombor 5. Yeah guys, good luck. Kita jumpa lagi dekat episod nombor 5. Bye bye.